Okay. Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi cikgu ucapkan kepada semua yang tengah menonton ni. Okay, so macam mana pagi awak hari ini? Adakah bermula dengan baik ataupun hai Jurgesh, hai Nur Izwana. Okay, so macam mana pagi ni? Macam mana awak mulakan pagi awak hari ini? Adakah dengan semangat yang wajar untuk belajar? Semangat wajar untuk belajar. Macam pantun pula kan? Ataupun hari awak hari ini awak rasa macam tenang, nyaman. Kalau macam cikgu kat sini, cuaca kat luar ni dia mendung. So macam seronok lah. Dia macam nyaman. Rasa macam sejuk je. So seronok lah untuk belajar. Awak pula macam mana? Okay, alright. So hari ini macam biasalah hari Rabu. Kalau bersama dengan Cikgu Nadia, kita ada slot special. Slot special tu apa? Slot special ni maksudnya adalah slot yang kita tak belajar, tetapi ada beberapa perkara yang Cikgu nak share dengan awak semua. Okay, Cikgu nak share dengan awak semua untuk sama-sama kita dapat knowledge baru dan mungkin dapat membantu awak juga untuk belajar. Okay, belajar. Dan bukan setakat belajar sahaja tau. Dari segi macam mana nak dapatkan result yang maksimum dan sebagainya. Kat sini cerah sampai sakit mata. Panas saya kat sana. Awak dekat mana tu? Okay. Alright. So, Waalaikumsalam Farziana. Okay, so apa yang cikgu nak cerita hari ni sebenarnya? Walaupun cikgu cakap hari ni kita bukan nak belajar, tapi sebenarnya konten cikgu pagi ni ada kaitan juga sikit lah dengan pembelajaran. Cuma kita bukan nak cerita tentang pembelajaran lah. Okay, so cikgu nak tanya awak, apa awak makan sahur tadi? Sahur tadi atau sarapan tadi, apa awak makan? Apa yang awak consume pagi tadi? Cuba cerita kat cikgu. Hai Hanif Farihin, apa yang awak consume pagi ni? Apa yang awak makan? Cuba cerita kat cikgu. Okay. Taiping, Perak. Orang Perak rupanya. Hai. Okay. Alright. Apa yang awak makan pagi tadi? Kenapa tiba-tiba cikgu cerita tentang pemakanan? Sebab apa-apa yang kita makan, apa-apa yang kita consume, apa-apa yang masuk kat dalam kita punya mulut, yang masuk lalu kita punya esophagus, lalu dekat kita punya perut, lepas tu pergi dekat duodenum, pergi dekat ileum. Kan cikgu cakap walaupun cikgu bukan nak mengajar, tiba-tiba masuk part-part biologi, nutrisi, pencernaan semua tu kan. Tom yum, wah sedapnya. Seafood ke chicken? Ke tom yum daging? Ke campur-campur semua? Okay. Alright. Okay, so apa yang kita makan? Wah, Yasmin pun kata yang juga. Okay, so apa yang kita makan, dia akan masuk dekat dalam perut kita. Okay, bila dia masuk dekat dalam perut kita, sup sayur. Bagusnya, makan sup sayur masa sahur. Okay, cikgu sahur, cikgu biasanya cikgu akan makan makanan yang berbuka. Yang kalau tak habis tu makan-makan berbuka lah. Tapi untuk pagi tadi, cikgu makan kari ayam. Kari ayam cincang dengan roti. Makan dengan roti. Okay. So, ada yang makan sup sayur, ada yang makan tom yum, cikgu makan roti, cikgu makan kari. So, semua tu akan dicerna dan masuk dekat dalam perut kita. Lepas dia masuk kat perut, apa yang berlaku? Lepas dia masuk kat perut, okay, lepas masuk perut, lalu dekat usus kecil, dekat situlah penyerapan nutrien akan berlaku. Okay, so, bermaksud dekat situ, penyerapan nutrien bermaksud dekat makanan yang kita makan tadi tu, kalau ada nutrien, nutrien tersebut akan masuk dekat dalam badan kita. Kalau tak ada nutrien, kalau makanan yang kita makan tu tak ada nutrien, tak ada sumber nutrien, so dia akan
buang. So membazirlah kita makan. Kenapa membazir kita makan? Sebab fungsi kenapa kita makan? Okey, kenapa kita makan ialah sebab kita nak provide badan kita dengan nutrien ataupun nak bekalkan tenaga ataupun protein tu untuk tisu. Okey, lemak tu pun sama untuk tenaga. So ada fungsi dia. Tapi kalau kita makan makanan tak berkhasiat, dia tak memberikan apa-apa kesan kebaikanlah dekat kita. Okey, so bercakap tentang makanan berkhasiat. Bila bercakap tentang makanan berkhasiat, okey, cikgu suka kalau awak biasa tengok YouTube kan, cikgu suka tengok TED Talk tau. Tahu tak TED Talk? TEDTALK, TED Talk. So TED Talk, okay, dia compilation of video, okay, videos of speaker yang terkenal, speaker yang ada credibility lah untuk share tentang something. So cikgu tengok ada satu video tu, ada seorang tu dia Dr. Bernard nama dia, tak silap, Dr. Bernard. So Dr. Bernard ni, okay, dia ada seorang ayah. Ayah dia dah meninggal. Meninggal sebab apa? Meninggal sebab penyakit Alzheimer. Okay, Alzheimer. Okay, Alzheimer disease. Okay, ataupun dementia. Okay, so awak tahu tak penyakit Alzheimer ni penyakit apa? Penyakit Alzheimer ni basically penyakit orang tua, yang dialami oleh orang tua. Okay, yang mana dia akan nyanyuk ataupun dia akan lupa, dia tak ingat. Okay, so Dr. Bernard ni dia share, dia cakap, basically, the moment yang ayah dia meninggal, dia rasa kehilangan. Tetapi, dia sedar bahawa, okay, dia dah kehilangan ayah dia semenjak ayah dia menghidapi penyakit tersebut. Sebab, kenapa orang ataupun orang tua yang mengalami penyakit Alzheimer ni, okay, the moment dia kena je penyakit tu, dia akan lupa apa tau? Dia akan lupa siapa anak dia. Dia lupa hobi dia. Dia lupa nak melakukan rutin harian. Dia lupa segala-galanya. Dia lupa. Okay? Bukan saya saja lupa. Tapi dia memang lupa part of dia punya brain tu yang affected. Disebabkan oleh Alzheimer tu. Okay? So, Dr. Bernard ni. Hai, Syamimi. So, Dr. Bernard ni, dia doktor. So, bila dia doktor, dia nak tahulah kan. Macam, okay, ayah dia ni ada penyakit ni. So, dia macam regret. Dia ada rasa regret. Dia rasa macam apa yang sepatutnya dia lakukan. Apa yang sepatutnya dia lakukan supaya, okay, mak dia pula tak kena Alzheimer. Mak dia tak kena pula Alzheimer. So, dia pun buat research dia lah. Dia buat research dia. Dia kaji, dia baca. Okay, dia dapat satu finding. Okay, dia dapat satu maklumat. Okay, dia dekat Chicago. So, orang Chicago ni, okay, orang Chicago dekat US. Okay, orang Chicago dekat US ni, diorang ni, kalau orang US lah, orang putih kan, diorang ni suka makan fat tau. Diorang suka makan bacon. Tahu bacon kan? Hi, I'm Anisham. Okay, diorang suka makan bacon. Bacon tu basically adalah lemak lah. Okay, lemak yang mana, kalau diorang makan ataupun diorang goreng dulu, lepas nanti keluar trans fat, saturated fat basically. Belajar kan lemak? Lemak dalam bab 4. Kalau form 4, bab 4. Kalau form 5 pun, bab 4 juga dalam lipid. So, bila dia goreng bacon tu, keluar lemak. Orang putih suka sangat makan bacon. Bacon ni umpama dia macam diorang punya snacking lah macam tu. Okay, so bila keluar je, bila dia goreng, keluar lemak. So that is the best part. Dan diorang rasa macam sedap gila. Macam kita suka sup tulang, keluar lemak-lemak, semua tu kita suka makan kan. Okay, so basically bila keluar je lemak-lemak tu, okay, lemak-lemak tu, lemak-lemak tersebut dinamakan sebagai saturated fat. Okay, and diorang suka makan. So, ada kajian. So, Dr. Bernard ni pun dia dengan kawan-kawan dia buat kajian. Diorang buat kajian sebab dia nak tengok. Tapi kat buku ada kata tak ada cure kan untuk Alzheimer. Betul. Once dah kena, tak ada cure. Okay, so cikgu nak bagi tahu cure dari awal ni supaya awak pun boleh praktis. Okay? Alright. So, Dr. Bernard ni pun dia buat kajian dekat penduduk Chicago tu. So, dia bandingkan di antara orang yang suka makan bacon dengan orang yang tak suka makan bacon, okay, apa dia punya probability untuk memory loss, untuk dia punya apa ni, ingatan dia sama ada jadi semakin kurang ataupun maintain ataupun makin meningkat. Okay, so dia bandingkan di antara orang yang suka makan
bacon, maksudnya bacon yang goreng tu dengan orang yang tak suka makan bacon. Which means orang yang suka consume fat, okay, consume saturated fat dengan orang yang tak consume saturated fat. Okay, finding yang dia jumpa ialah dia dapati orang yang, okay, orang yang tak makan ataupun kurang makan makanan yang bersumberkan lemak. Lemak maksudnya saturated fat, lemak tepu, okay, kan? Okay, orang ni dia mempunyai kebolehan untuk mengingat lebih tinggi berbanding orang yang consume ataupun makan makanan yang ada unsur lemak. Okay, kenapa? Sebab bila mana dia consume lemak, lemak tersebut, okay, lemak tersebut, satu, selain daripada dia affect kita punya salur darah dan menyebabkan kita tak sihat dan semua tu, dia akan juga bagi kesan dekat kita punya bahagian otak, especially dekat bahagian memory. So that's why lemak tepu, saturated fat, dia tak bagus. Selain daripada dia tingkatkan kolesterol, dia juga akan bagi kesan sedikit sebanyak kalau kita consume secara berterusan, maksudnya setiap hari makan, kan? Okay, dia akan menyebabkan, okay, bahagian otak kita yang control untuk memory akan dia akan deteriorate. Maksudnya dia akan semakin menurunlah kita punya kebolehan untuk mengingat. Okay, so untuk awak yang bakal ambil SPM, yang baru belajar semua ni, make sure jangan makan makanan yang mengandungi lemak tepu. Lemak tepu tu apa? Check balik dekat dalam bab form 4 awak dah belajar kan lemak tepu apa, lemak tak tepu apa. Okay, alright, so Dr. Bernard ni lepas dia buat kajian tu, dia macam, oh okay, so dia tahulah. Dia tahu, dia tahu yang makanan lemak tepu, makanan yang berunsurkan lemak tepu ni tak bagus. Tak bagus untuk kesihatan dan tak bagus untuk kemampuan otak kita. So itu juga menjadi salah satu punca ayah dia menghidapi penyakit Alzheimer lah. Okay, alright. And kemudian dia pun buat kajian. So kalau macam tu, makanan yang jenis macam mana pula yang akan membantu kita ataupun membantu seseorang tu supaya tak ada masalah dengan memori ataupun mengelakkan seseorang tu daripada menghidapi Alzheimer. So kajian yang Dr. Brandon buat ni dah lama lah. Dia buat macam bertahun-tahun-tahun, lepas tu dia jumpa. Okay, dia dapat tahu bila mana kita consume, bila mana kita makan vitamin E, okay, makanan yang ada unsur vitamin E, okay, kita akan lebih mudah mengingat. Dia akan enhance kita punya ability, kebolehan untuk kita mengingat. Cikgu, makanan vitamin E tu contoh macam mana? Contoh seperti kacang, kacang soya, kacang tanah. Yang lagi bagus, kacang pistachio tu, pistachio nuts. And then, ada lagi banyak-banyak jenis kekacang. Tetapi yang paling bagus yang tu lah, pistachio nuts. And then, kita ada walnut, kita ada kacang cashew nuts. Name it, semua jenis kekacang, dia ada kandungan vitamin E yang bagus untuk enhance kita punya kebolehan mengingat. So, cikgu boleh suggest lah kalau awak yang nak ambil exam ni, bolehlah banyakkan makan makanan yang berunsurkan kekacang ataupun makanan yang ada sumber vitamin E. So, ada yang tanya pula dekat Dr. Bernard. So, kalau macam tu saya cuba untuk makan pil je, makan vitamin yang ada vitamin E semua tu, yang tu boleh lah kan? Okay, ada beza bila mana kita makan makanan yang ada unsur vitamin E secara semula jadi dengan bila mana kita makan pil. Okay, bila mana kita makan makanan yang ada sumber semula jadi, secara automatiknya badan kita akan dapat nutrien tersebut. Secara semula boleh konsum ke? Boleh konsum. Tapi pastikan ada nasihat doktor, eh. Sebab kalau kita overdose, kita akan terima side effect lain. Okay, so ada beza di antara vitamin E yang natural kita dapat daripada makanan contoh kekacang tadi, dengan vitamin E yang kita ambil daripada suplemen, pil dan sebagainya. Okay, awak kena faham konsep dia ialah bila kita makan makanan yang secara semula jadi, kita akan dapat nutrien tersebut pun secara yang semula jadi. Maksudnya bukan buatan lah. Okay, so kalau kita makan kacang tu, kita dapat nutrien yang semula jadi. Tapi bila mana kita consume pil, suplemen, okay, awak kena tahu bila dia buat suplemen, ada lagi bahan-bahan kimia lain yang akan dimasukkan dalam satu pil tu. Okay, alright. So, apa yang tak bagusnya dekat situ ialah kita akan dapat side effect lain.
bila kita consume vitamin E, kita dapat vitamin E. Tetapi bahan-bahan yang lain pun akan masuk juga dekat dalam badan kita. That's why kita kena, bila kita nak ambil supplement, make sure dapat nasihat daripada doktor. Okay, so Dr. Berner ni kan tadi dia buat research supaya macam dia nak make sure yang supaya orang ni terjaga lah. Maksudnya dia punya family terdekat dia ni terjaga daripada kena Alzheimer. So dia dapat tahu jangan makan lemak tepu, lepas tu kurangkan makan lemak tepu ataupun jangan makan langsung, and then consume banyak makanan yang ada sumber vitamin E. Okay, so Dr. Berner lepas dia dapat penemuan ni, okay, lepas dia dapat penemuan ni, dia pun terduduk sekejap. Dia terduduk sekejap, lepas tu dia fikir macam ni. Dia cakap, kalaulah dia boleh putar balik masa dan dia boleh cerita semua ni dekat ayah dia, berkemungkinan ayah dia sekarang ni masih lagi ada dengan dia. Ataupun mungkin ayah dia tak kena pun penyakit Alzheimer tu. Sebab apa? Sebab dia dah jaga daripada awal. Dia dah bagi tahu daripada awal, ayah jangan makan ni, ayah kena makan ni. Tetapi dia tak boleh nak ubah lagi benda tu. So, yes, pandai Durgesh. Thank you sebab summarize cikgu punya talk hari ni, okay? Alright, so Dr. Berner ni pun rasa macam, dia rasa regret lah. And dia rasa macam, kalaulah dia boleh ubah, kalaulah. Semua dia cakap kalaulah, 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 kalaulah. What if, what if, what if, what if. So, point dia kat sini ialah, selagi mana awak masih lagi ada masa, okay, untuk ubah sesuatu, untuk awak improve sesuatu, improve. Okay? So, cikgu bagi tahu ni dari sudut pemakanan. Mungkin ada banyak lagi benda lain yang awak boleh improve sebelum awak akan ada satu masa yang awak rasa macam regret dan awak rasa macam sepatutnya aku buat ni dulu. Sepatutnya sekarang ni aku dah bangun dah dengan live cikgu Nadia ni. Ataupun sepatutnya sekarang ni aku tengah join kelas dekat sekolah. Sekolah harian ke, kelas harian ke, kelas PTTI ke. Sepatutnya, sepatutnya, sepatutnya. Okay, so sekarang ni, kalau sekarang awak tengah dengar cikgu ni, cikgu nak minta awak semua sekarang ni bangun. Bangun. Okay, kemudian tengok schedule awak hari ni, apa yang awak kena buat. Contoh kalau hari ni ada kelas, siap-siap cepat-cepat, settle down, pergi duduk kat meja, atas kerusi ke, kat mana ke. Okay, keluarkan buku dan mula untuk belajar. Kenapa? Supaya nanti awak tak jadi macam Dr. Berner yang mana dia terduduk dan terfikir, kalaulah aku buat daripada awal, dia takkan hilang ayah dia. So kalau awak mungkin awak akan terfikir, kalaulah aku start belajar daripada awal, mungkin aku tak dapat result macam ni. Cuba fikir-fikirkan. Okay, so cikgu rasa thank you so much sebab teman cikgu untuk live hari ni. Sebenarnya banyak cikgu nak share tapi ada time constraint. Tapi jangan risau sebab nanti petang nanti cikgu ada IG live which cikgu akan share beberapa teknik. Macam biasalah, cikgu suka share teknik, okay, dengan awak semua. So untuk pagi ni cikgu tamatkan sesi kita pagi ni, and hopefully kita boleh jumpa lagi untuk sesi petang nanti dekat IG PTTI online. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat bekerja. Bye-bye.